Game logic, let's try again. Client given is entity. Anjir, apa nih? Luar, eh. Processing game logic. Ini. Aduh, satu squad lagi. Full squad. Biru satu. Gara-garanya rekaman kayaknya. Bentar, ya, bentar. Ngepush satu. Lepas, lepas. Apa anjir? Nge-shield dulu aja. Dua-duanya di gua. Clear my grenade out. Archstar out. Frag out. Mantap, satu lagi. Lagi nge-shield. Senjata lu satu lagi apa ya? Mantap. Mantap. Biar lagi ya. Senang sekali hati ini. You are the Apex Champions. Tenang gak? Masih ke bawah kok. Anjay. Orang lagi nonton yang tadi.